Malaysia sedia bantu kerajaan interim Bangladesh bina negara kembalikan keamanan. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim gembira dengan jaminan diberi Ketua Penasihat Kerajaan Interim Bangladesh, Profesor Muhammad Yunus yang akan melindungi hak semua rakyat negara itu termasuk kumpulan minoriti. Beliau telah menghubungi Profesor Muhammad Yunus malam tadi bagi mengucapkan tahniah dan bertanyakan khabar susulan pelantikan beliau sebagai Ketua Penasihat kepada Kerajaan Interim Bangladesh baru-baru ini. Dato' Sri Anwar Ibrahim juga memberi jaminan kesediaan Malaysia membantu Bangladesh kembali aman dan tenteram ke arah pembangunan semula negara itu. Profesor Yunus mempunyai sejarah hubungan baik dengan Malaysia. Beliau turut menjemput Dato' Sri Anwar melakukan lawatan pendek ke Bangladesh dalam masa terdekat bagi mengukuhkan lagi hubungan persaudaraan kedua-dua negara. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menerima kunjungan hormat Rais Republik Tatarstan Rustam Minnikhanov semalam. Pertemuan berkenaan berlangsung di Perdana Putra Putrajaya bersempena dengan lawatan kerja dua hari Minnikhanov ke Malaysia. Menerusi catatan dalam Facebook, beliau memaklumkan perbincangan melibatkan usaha memperkukuh hubungan dua hala antara Rusia dengan dunia Islam, khususnya membabitkan negara-negara Pertubuhan Kerjasama Islam OIC. Selain turut menyentuh penyertaan Malaysia ke dalam gabungan BRICS, pertemuan itu juga untuk meneroka potensi memperluas kerjasama dalam pelbagai bidang, terutamanya dalam sektor halal. Selain usaha memperkukuh kerjasama dalam bidang pendidikan, Republik Tatarstan ialah sebuah wilayah majoriti Islam dalam Persekutuan Rusia. Pucuk Pimpinan Polis Diraja Malaysia PDRM tidak akan berkompromi terhadap warganya yang didapati terlibat dalam salah laku dan melanggar peraturan. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein, terdapat peningkatan jumlah kertas siasatan berkaitan salah laku dan pelanggaran peraturan oleh warga PDRM. Sejak Januari hingga Jun 2024, sejumlah 1,760 kertas siasatan dibuka berbanding sejumlah 1,665 kertas siasatan dibuka pada tahun 2023. Peningkatan sejumlah 5.39% kertas siasatan dibuka jelas menunjukkan ketegasan dan sikap tidak berkompromi pucuk pimpinan PDRM terhadap warga pasukan yang melanggar peraturan. Polis monitoring merupakan kaedah penyeliaan yang dapat mengekang penyerapan anasir negatif mempengaruhi warga PDRM untuk melakukan salah laku. Selaras dengan itu, saya telah memutuskan peningkatan peratusan pencapaian pelaksanaan SKDD PDRM daripada 80% kepada 95%. Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS akan diminta mencari penyelesaian berbentuk pencegahan dalam menangani isu berkenaan dalam kalangan warga Sang Saka Biru. Jelas beliau, JIPS perlu lebih proaktif bagi mencari penyelesaian terbaik mencegah pelanggaran etika sebelum ia menjadi barah dalam pasukan. Semua pihak berharap agar pengumuman 16 Ogos ini memberikan maklumat jelas. Justeru, kerajaan wajar memberi pencerahan lebih terperinci mengenai sistem saraan perkhidmatan awam SSPA yang dijangka diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Presiden Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX, Datuk Dr. Adnan Mat berkata pihaknya berharap Perdana Menteri dapat memperincikan mengenai kenaikan gaji melalui SSPA antara 15 hingga 42.7%. Beliau juga menyatakan harapan agar produktiviti dapat ditingkatkan seiring dengan kenaikan gaji. Jadi bagi QPEX, dia bukanlah suatu masalah. Kerana kami telah menekan begitu lama kepada ahli kami dan seluruh penjawat awam untuk terus kekal memberi perkhidmatan yang terbaik kepada majikan kami, kekal memberi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat dan negara. QPEX juga berharap semua kerajaan negeri dapat mengikuti langkah menaikkan gaji penjawat awam.
Jenazah bekas Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, Allahyarham Dato' Muhammad Yusof Ahmad selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Tuan Sheikh Haji Muhammad Said kira-kira pukul 8.30 pagi tadi. Terdahulu, jenazah dibawa ke Masjid Kariah Taman Marida untuk dikafankan dan Masjid Negeri Seremban untuk solat jenazah kali kedua. Solat jenazah diimamkan oleh Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, Profesor Madya Dr. Fauzi Naim Badaruddin turut berangkat menunaikan solat jenazah yang di-Pertuan Besar Tuanku Muhriz Tuanku Munawir, Tunku Besar Tampin, Tunku Said Razman Tunku Said Idrus Al-Qadri, Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun dan Exko Kanan Datuk Seri Jalaluddin Alias. Allahyarham 79 tahun meninggal dunia di kediamannya di Taman Marida Senawang malam tadi kira-kira pukul 7.43 malam akibat kanser hati. Allahyarham memegang jawatan sebagai Mufti Kerajaan Negeri Sembilan pada 2009 hingga 2023. Operasi mencari dan menyelamat cari lamat bagi mencari dua lagi mangsa bot karam memasuki hari keempat pencarian diteruskan bermula pukul 7 pagi tadi. Pengarah Zon Maritim Kemaman, Komander Maritim Arifin Ghazali berkata, operasi pencarian melibatkan dua buah bot perunda, Maritim Malaysia dan Kastam Diraja Malaysia membabitkan 27 pegawai dan anggota. Pasukan skuadron selam di bawah kendalian Pasukan Tindakan Khas dan Penyelamat Star Team Maritim Malaysia akan meneruskan pencarian mangsa di sekitar kawasan kejadian. Pencarian hari ini tidak menggunakan aset udara. Dalam kejadian ahad lepas, sebuah bot nelayan yang membawa 9 individu termasuk tekong untuk mencadat sotong dan memancing karam selepas dilanggar tongkang. 5 daripadanya terselamat, 2 mangsa ditemukan lemas manakala 2 lagi masih hilang iaitu Aina Husna Muhammad Husaini 25 tahun dan Yusof Kasam 66 tahun. Jumlah penduduk terjejas banjir di Alu Gajah semakin berkurangan. Keadaan cuaca dilaporkan cerah dan tiada jalan ditutup kepada kenderaan. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Melaka berkata 2 pusat pemindahan sementara PPS masih lagi dibuka di Melaka. Ia melibatkan PPS Air Limau dan PPS Balai Raya Seri Jeram. Bagaimanapun, hanya PPS Balai Raya Seri Jeram sahaja menempatkan 11 orang daripada 4 keluarga. Dijangka kesemua penduduk akan pulang ke rumah masing-masing. 7,100 penghantar makanan di bawah syarikat Foodpanda menerima manfaat pakej P Hailing Rahmah sejak dilancar Januari lalu. Pakej khas telekomunikasi serendah RM33 itu bagi mengurangkan beban pemandu dan penunggang P Hailing dengan perkhidmatan internet yang murah. Program P Hailing Rahmah yang mana kita telah rasmikan dulu. Dan setiap syarikat P-Hailing ada berhubung dengan syarikat telco tertentu untuk menyediakan package-package khusus untuk riders mereka. Jadi saya difahamkan di kalangan riders Foodpanda, 7,100 orang riders yang telah menempah dan menggunapakai package P-Hailing Rahmah. Beliau yang juga ahli Parlimen Lembah Pantai turut menyerahkan kit rider percuma bernilai RM150. Program Ziarah Kasih jadi platform pemimpin setempat menyantuni masyarakat, ia terutama bagi menyelami kesusahan yang dihadapi serta mencari penyelesaian atas permasalahan tersebut. Dilaksanakan secara berkala, program ini menjelajah ke segenap Dewan Undangan Negeri bagi Parlimen Padang Besar. Ketua UMNO Bahagian Padang Besar, Ruzaini Rais berkata, sehingga kini program itu berjaya mendekati lebih 400 keluarga Padang Besar berdasarkan maklumat diperolehi Jawatankuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung Persekutuan JPKKP. Selain itu, bagi mengelakkan berlakunya keciciran bantuan, kesemua 122 jawatankuasa terbabit diingatkan memainkan peranan aktif dalam membantu komuniti setempat. Beliau memaklumkannya ketika menziarahi pesakit terlantar di sekitar Padang Besar.
Orang ramai perlu peka dan cakna dengan perkembangan teknologi kecerdasan buatan AI dan membuang segala stigma negatif yang terkait dengan teknologi tersebut. Penolong Naib Chancellor College Pengajian Pengkomputeran, Informatik dan Matematik Media Rasmi KPPIM UiTM, Profesor Teknologi Dr. Haryani Harun berkata, AI membuka dimensi pekerjaan baharu dan menutup bentuk pekerjaan konvensional yang lain. Kalau ya stigmanya mengatakan bahawa teknologi AI akan memusnahkan banyak pekerjaan, menyebabkan banyak unemployability, ya saya kurang bersetuju, kerana apa yang kita lihat bahawa sebenarnya peredaran teknologi ini telah create, ya dia telah memberikan banyak apa yang kita panggil emerging technology, emerging profession, maknanya kerjaya-kerjaya yang mungkin tidak terfikir. Kita harus berubah mindset, jangan ingat bahawa kerjaya pada hari ini itulah kerjaya yang akan kekal dalam masa 100 tahun lagi. Katanya untuk mengemudi peralihan ini dengan jayanya, pembelajaran berterusan, kebolehsuaian dan kemahiran perlu dijalankan. Kecoh apabila pemimpin pembangkang dendah ada pemimpin parti naik helikopter untuk berkempen di Nenggiri. Bekas Menteri Kabinet yang tak dicalon pada pilihan raya umum lepas itu cuba beri bayangan penerbangan menelan kos belanja besar. Susulan muat naik berkenaan, pelbagai persepsi buruk dilempar. Tak kurang ada yang cuba kaitkan penggunaan helikopter dengan kedudukan penumpang itu di Putrajaya. Lebih melampau, ada yang tuduh pemimpin terbabit guna wang rakyat untuk terbang. Semakan pasukan biar betul mendapati persepsi yang cuba dibina tak berasas. Pemimpin yang dikaitkan dengan tuduhan berkenaan jelaskan penerbangan tak guna aset kerajaan. Tegas Timbalan Perdana Menteri, kos biaya helikopter juga tak babitkan wang rakyat. Bukan helikopter kerajaan. Itu bukan apa nama ni, dibayar oleh kementerian. Kalau dia nak pakai, saya pun tidak ada halangan sebab LV boleh pakai, helikopter pun boleh pakai. Elak cipta naratif palsu, meski sukar terima hakikat tak lagi dapat sokongan. Penyebaran perkara itu merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.daic.gov.my. Saudara, ringgit terus meningkat berbanding dolar Amerika Syarikat dalam awal dagangan berikutan jangkaan penurunan kadar faedah oleh Bank Pusat Negara itu dalam keadaan data tempatan yang semakin mengukuh. Bursa Malaysia di Bukit Tinggi pagi tadi menjejaki prestasi Wall Street yang meningkat dalam tempoh semalaman. Penetapan garis panduan yang jelas dan penyaluran peruntukan yang efisien menjadi penyumbang terhadap keberhasilan usaha menoktahkan kemiskinan yang sedang giat dilaksana kerajaan ketika ini. Malah usaha tersebut turut didorong strategi menaikkan lantai yang diumum Perdana Menteri. Menerusinya, aspek keadilan sosial dan keterangkuman diberi penekanan untuk memastikan kekayaan dikongsi rakyat secara saksama. Beberapa strategi to raise the floor telah berjaya membolehkan rakyat menikmati kualiti hidup yang lebih bagus dan memperkukuhkan sistem perlindungan sosial
dan pada masa yang sama memastikan ketidaksamaan itu dapat dikurangkan antara rakyat. Dan apabila kita lihat bagaimana strategi risk the floor ini dilakukan, ini dalam pelbagai strategi seperti yang paling utama kalau kita lihat sumbangan tunai rahmah, iaitu penerima menerima secara langsung wang tunai untuk dibelanjakan bagi maksud menangani kos sara hidup. Selain fokus membasmi kemiskinan, strategi menaikkan lantai turut mengambil kira penambahbaikan infrastruktur asas seperti pendidikan dan kesihatan bagi menjamin keselesaan rakyat. Pihak kerajaan telah melaksanakan peranan mereka untuk memastikan mereka mempunyai ruang fiskal untuk berbelanja ke arah untuk meningkatkan taraf hidup rakyat dan mengemukakan beberapa tawaran, mengemukakan beberapa cadangan dan pelaksanaan inisiatif yang akan memanfaatkan kehidupan rakyat lah. Dan sekarang ni rakyat pulalah tentu perlu cakna, perlu tahu bagaimana untuk mendapatkan ataupun merebut peluang ini sebaik-baiknya. Penubuhan unit audit dalam setiap badan berkanun Persekutuan BPP merupakan langkah penting dalam meningkatkan tadbir urus, ketelusan dan accountability entiti berkenaan. Menurut Institut Juru Audit Dalaman Malaysia, IIA Malaysia, ia turut mencerminkan komitmen bersama dalam menegakkan standard integriti dan kawalan tertinggi di seluruh institusi kerajaan. Penubuhannya membolehkan pelaksanaan rangka kerja pengurusan risiko, pencegahan penipuan dan kecekapan operasi yang lebih mantap. Ia bertepatan dengan pembaharuan standard audit dalaman global yang akan berkuat kuasa Januari 2025. IIA Malaysia juga sedia bekerjasama dengan bandar berkanun untuk memastikan kejayaan pelaksanaan amalan terbaik menerusi perkongsian pengetahuan dan pemindahan kemahiran. Jumaat lalu, Perdana Menteri melancarkan garis panduan mengenai pengurusan dan tata kelola BBP yang memberi penekanan kepada pemerkasaan peranan audit dalam secara menyeluruh. Malaysia perlu lebih strategik dalam usaha meningkatkan kemasukan pelaburan, terutama pelaburan langsung asing FDI. Jelas Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Perindustrian Liu Chin Tong, pelaburan bukan hanya penting untuk memacu pertumbuhan, malah harus berupaya memberi manfaat pengetahuan dan teknologi kepada negara. FDI is not an end in itself. We must be able to derive technology, we must be able to acquire technology, and we must be able to build our own technology, build our own innovation in order to scale and in order to join the league of to catch up and also to join the league of developed nations. Tambahnya, agenda perindustrian juga tidak harus menumpukan kepada pemacuan ekspor semata-mata. Malah ia harus berupaya menyelesaikan isu masyarakat seperti digariskan di bawah Pelan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030. Inisiatif Dasar Baru mempertingkat produktiviti dan kecekapan perkhidmatan awam. Nantikan ucap tama Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim di Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-19, 16 Ogos 2024, Jumaat 9.45 pagi. Hanya di TV1, saluran berita RTM dan RTM Click. Bertemu kembali. Presiden Palestin Mahmud Abbas menegaskan tidak boleh menerima pemindahan keluar rakyatnya dari bumi Gaza. Perkara itu dinyatakan beliau semasa pertemuan dengan Presiden Rusia Vladimir Putin di Novo Ogarevo, Rusia. Jelas beliau, rakyat Palestin tetap teguh dalam perjuangan mereka berdepan pelbagai kesukaran dan bergantung pada sokongan kemanusiaan. Beliau juga mengkritik PBB kerana gagal membantu menubuhkan sebuah negara Palestin. Dalam pada itu, Mahmud Abbas melahirkan penghargaan atas kerjasama Rusia-Palestin yang telah lama terjalin. Sementara itu, Putin berkata Rusia telah menyediakan kira-kira 700 tan metrik bantuan kemanusiaan kepada Palestin dan terus
menggunakan setiap peluang untuk menyokong rakyat Palestin. Beliau percaya keamanan yang berkekalan di rantau itu memerlukan pelaksanaan sepenuhnya semua resolusi PBB. Emirat Arab Bersatu UAE telah menghantar lebih 40,000 tan bekalan penting ke Gaza setakat ini. Bantuan disalur menggunakan kapal, truk penerbangan dan menggugurkan bantuan melalui udara untuk menangani keperluan mendesak di tengah-tengah keadaan krisis yang berterusan. Menurut Jabatan Strategik UAE yang dikongsi kedutaan UAE di Kuala Lumpur, bantuan yang digelar operasi Gallant Night Tree itu akan terus memberikan sokongan kemanusiaan dan bantuan kepada rakyat Palestin yang ditindas. Untuk menyokong keperluan penjagaan kesihatan penduduk Gaza pula, dua hospital telah ditubuhkan mengikut arahan presidennya Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, antaranya di selatan Gaza dengan kapasiti 200 katil yang dikendalikan alihkan lebih 100 doktor, jururawat, ahli farmasi dan juruteknik makmal. Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida tidak akan bertanding dalam pemilihan Presiden Parti Liberal Demokratik LDP pada bulan depan. Keputusan itu akan menyebabkan beliau meletak jawatan sebagai Perdana Menteri. Sekaligus menamatkan tempoh 3 tahun pentadbirannya, Kishida menjadi tumpuan dalam parti kerana cara beliau menangani skandal pengumpulan dana politik yang melibatkan beberapa kumpulan dalam parti itu. Penarafan kelulusan untuk Kabinet Kishida yang dilancarkan pada Oktober 2021 telah menjunam ke julat 20% berikutan skandal itu. Di Bangkok, Thailand, Mahkamah Perlembagaan petang ini akan memutuskan nasib Perdana Menteri Srettha Thavisin sama ada beliau dipecat atau sebaliknya kira-kira selepas setahun memegang jawatan itu. Srettha menjadi topik perbincangan selepas beliau dikatakan melanggar perlembagaan dengan memberi jawatan menteri kepada bekas peguam yang pernah dipenjara. Jika Srettha disingkirkan, Parlimen dengan 500 kerusi mesti bersidang untuk memilih Perdana Menteri baru. Sekaligus menambah pergolakan akibat rampasan kuasa dan keputusan mahkamah yang sebelum ini sudah menjatuhkan pelbagai kerajaan dan parti politik. Minggu lalu, Mahkamah Perlembagaan membubarkan parti Move Forward, parti pembangkang yang sangat popular yang antara lain kempennya untuk memperbaharui undang-undang menghina sistem raja. Sukma Sarawak 2024 bersama RTM, host penyiar bersama. Kita beralih ke perkembangan sukan. Sukma 2024 hari ini 8 pingat mula dipertandingkan, antaranya melibatkan saingan akhir di gelanggang wushu. Eric Christopher Edward di Dewan Wushu SSC Petrajaya ada perinciannya. Silakan Eric. Atlet wushu Brian Ting Kai Chie dari Melaka muncul pemenang pingat emas pertama Sukma 2024 selepas mengumumkan acara nangkuan lelaki hari ini. Saingan yang berlangsung di Dewan Wushu SSC Petrajaya menyaksikan Brian mengumumkan acara tersebut selepas mengumpul 90.60 mata. Brian menewaskan atlet dari Perak Fu Bunfei yang meraih pingat Perak dengan perbezaan 0.04 mata. Sementara itu, gangsa jadi milik atlet tuan rumah Sarawak iaitu Fung Tai Biong. Hari ini, 8 acara final berlangsung dengan 6 di gelanggang wushu dan 2 melibatkan basikal lebuh raya. Itu saja laporan saya dari Dewan Wushu SSC Petrajaya. Kembali ke rakan penyampai di atas bumi Kota Media. Menteri Belia dan Sukan Henayo memohon maaf kepada seluruh rakyat Malaysia kerana kontijen negara belum berjaya membawa pulang pingat emas pertama dari Sukan Olimpik Paris 2024. Terlebih dahulu, saya bagi pihak kontingen Malaysia memohon maaf kepada semua rakyat Malaysia kerana kami masih belum berjaya
untuk membawa pulang pingat emas yang pertama bagi Malaysia. Saya tak gunakan perkataan gagal kerana seperti yang diumumkan, Road to Go adalah untuk dua Olimpik, iaitu Paris dan Los Angeles. Pihak jawatankuasa RTG akan mendapatkan laporan daripada setiap pasukan sebelum membentangkannya di Parlimen. Jago Cek Berbasikan Negara Dato' Azizul Hasni Awang mungkin akan mempertimbangkan semula keputusan persaraannya. Beliau memerlukan masa untuk berbincang dengan keluarganya mengenai keputusan tersebut. Saya tak dapat buat apa-apa. Saya memang tak tahulah pasangan tu nak cakap macam mana. Kalau kita sebagai elite atlet ni, kita makan, tidur, kita hidup memang untuk sukan, untuk buat untuk negara. Bahkan saya sendiri pun, saya letakkan keluarga saya nombor dua. Apa-apa memang sukan dahulu. Saya cuti pun, saya masih lagi training. Saya fikir for Olympic, you know. Beliau berkata demikian selepas tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang. Liga Super 2024-2025, Sabah FC gagal memanfaatkan kelebihan bermain di laman sendiri apabila tewas 1-2 kepada Selangor FC di Stadium Likas malam tadi. Perlawanan bermula perlahan tanpa sebarang ancaman berbahaya daripada kedua-dua pasukan. Sabah FC membuka jaringan pada minit ke-27 apabila pemain pertahanan Selangor, Safwan Baharudin, tertampan lorongan daripada Jeffrey Chu ke dalam gawang sendiri. Selangor di bawah kendalian Muhammad Nizam Jamil menyamakan kedudukan minit ke-31 melalui rembatan penyerang import Roni Fernandez susulan kesilapan dibuat pertahanan Sabah. Dalam babak kedua, permainan semakin sengit dengan kedua-dua pasukan saling melancarkan serangan. Selangor akhirnya memperoleh gol kemenangan pada minit ke-86 melalui rembatan Harith Haikal di dalam kotak penalti sekaligus membawa pulang 3 mata berharga. Dalam pada itu, pengendali Sabah Dato' Ong Kim Swee berkata pasukannya dihukum di atas kesilapan yang dilakukan. Pasukan Selangor mempunyai pemain yang berkualiti dan tentu ini menyukarkan kita apabila beberapa pemain yang ditukar tidak dapat menjalankan tugas dengan begitu baik. Namun ini satu pengajaran buat semua pemain di mana kita tak boleh hilang fokus, terutama pada minit terakhir di mana kita dibolusi melalui sepakan sudut. Kita gembira, kita menang di away. Bukan mudah. Saya rasa Sabah bagi banyak difficulty untuk kita in terms of organizations. But again lah, macam selalu saya cakap, it's not about the first young start, it's always about the players who finish the match. Saudara, sekian berita tengah hari. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Saya Fazil, assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.